Di setiap ayah tu panjang lah. Masa tengah video. Bagi dia nampak sikit. Ambil agama-agama sikit, candid-candid sikit. Macam mana kakak kalau tu? Okay dah, okay. Sikit lah. Then macam mana nak sama? Tak, sikit lagi. Acik tak dapat umpah. Oh. Okay. Alright, steady. Masuk aja. Oh, masuk bulan bintang ni. Masuk bulan bintang ni, macam ni. Bila nak tahu perayaan tu bila, kita akan tengok bulan lah. Tengok apa ni, bulan punya ni lah. Untuk nyanyi. Faham. Okay. Nah, okay, dah boleh dah. Mantap dong kau. Action. Kenapa? Keluruhan dan pelapak. Macam tak suka tinggi ke? Ya. Tak jaga suit. Mana? Mana bendera kena blok TV tu? Lah. Okay. Sebab kalau tak nampak nanti. Kena tak atas juga lah kan. Cium tu. Rekam, man. Jap. Short video di Pista 2024. Action. Ambil lah candid-candid semua. Tengah dah tekan kan? Dah tekan pun. Okay. Ya, aku alihkan dulu. Okay, ini macam mana nak stick ni? Tadi punya double sided tape ada. Kita cuba stick kat sini lah. Okay. Keseluruhan. Keluruhan. Susah. You ambil kedaulatan undang-undang. Bukan? Oh, okay. Ya, ataupun selotip lah. Selotip boleh? Selotip. Yang ni bukan? Selotip. Ha? Ni selotip? Keluruhan. Ni dah persided kan? Bukan. Okay. Tak, boleh. Faham. Okay. Keluruhan. Pelamagaan. Dia terpaksa kena. Keluruhan. Pelamagaan. Kau salah nak sebut? Kau tak sebut, aku sebut lah. Keluruhan pelapagaan. Keluhuran. Tak, Damir boleh sebut lah. Keluruhan pelapagaan. Kau kan cerita kau tidak positif tu. Keluruhan pelapagaan. Keluhuran. Biasa je, keluhuran pelapagaan. Susah kan sebut. Keluhuran pelapagaan. Kau tukarlah, Damir ambil tu lah. Ya. Kau ambil. Keluruhan pelapagaan. Dia tak ada nada. Dia biasa dia keluhuran perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Keluhuran perlembagaan. Biasa-biasa. Keluhuran perlembagaan. Keluhuran perlembagaan. Keluhuran perlembagaan. Kesopanan dan kesusilaan. Diorang ni fail lah negara. Kau kena masak. Didah. Ini kan kalau you pergi mall lah, ada orang tanya habis lah. Viral lah you. Macam apa? Dia tanya kan. Sekarang ramai orang macam tu tau. Dia orang tanya, kita tanggal lah seluar dia bagi dia takut. Kalau aku kena kan. Tapi jauh kuat dong ketua. Keluruhan perlembagaan. Bukan. No. Wei apa dong kau? No. Nikola. Tuno. Apa lagi kah? Dia silap negara. Ngapa kesombongan dia mother fucker? Itu Avengers Wei apa? Okay. Hai try tu apa tu? Naga dua kepala. Hai. Saitan dia punya dia punya apa tu? Maskot tu. Okey, ngam. Kami di Pista menjual center 101. Okey eh? Okey, sorry. Yes. Aku dulu lah. Alright. Okey. Jap, I rasa depan lagi boleh. Kau stop dulu. Buat video baru. Jangan aku potong kan cari video tak ada. Stop. 3. Kepercayaan kepada Tuhan. Kan nak biar je. Dia biar running. Okay. Biar running lah. Boleh. Okay.
Second. Kesetiaan pada raja. Kau lah. Kesetiaan kepada raja dan negara. Okay. Angkat tangan tau. Sini. Sini boleh. Tiga, dua, satu. Okay. Kesetiaan kepada raja dan negara. Yes. Okay. Keluhuran kau lah. Nombor tiga. Kau kenal buat keluhuran? Aku. Cepat. Kau kita undang. Apa undang-undang ni? Sikit. Habis tu? Nampak? Kita semua tangan kanan ni. Tangan kanan dulu. Tangan kiri apa? Okay. Keluhuran perlembagaan. Salah lah. Apa? Keluhuran. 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 Okay, lagi sekali. Kekeloro. Apa tu? Keluruhan perlembagaan. Bukan. Keluruhan. Keluhuran. Okay. Ya, yeah, betul. Okay. Betul. Okay. Keluruhan perlembagaan. Jangan. Betul. Keluruhan. Keluruhan. Luhu. Keluhuran. Keluruhan. Saya suruh je. Keluruhan. Keluhuran. Keluruhan perlembagaan. Betul. Kau lah sebut. Kehuluran kan? Kehuluran. Luhu. Keluhuran perlembagaan. Yeah! Okay. Damesh, kedaulatan undang-undang. Ya ke? Yelah. Cuma tengok betul ke? Sebab dia dah ambil nombor dua dah. Okay. Kedaulatan undang-undang. Kedaulatan undang-undang. Okey, ramai. Tadi tadi you Tiga, dua, satu. Kedaulatan undang-undang. Okey. Ramai. Ingat tahu kesopanan dan kesusilaan. Kesopanan dan kesusilaan. Dah buat macam ni dah. Kesopanan dan kesusilaan. Yalah, ni sebut. Okay. Kita memang angkat tangan je, takkan lima je ni. Lupa. Okay, masuk dulu. Masuklah, aku yang paling besar. Kesopanan dan kesusilaan. Kesopanan dan kesusilaan. Tengah rekod ni. Dami tengok, okay tak? Susunan. Kesopanan dan kesusilaan. Okay, Acun jangan gerak dah. Okay, air diri kat mana? Tamo, kau hujung. Kita so far hujung. Okay, dah ambil nanti ada pergi sini boleh? Okay, alright. Okay. Bukan macam tu. Ah, nampak? Ngam gila. Taufik sana sikit boleh? Okay. Ngam. Okay. Semua dalam kamera dah. Ya, okay. Pusing tu pun okay. Masuk. Okay, silap sebut. Okay, satu, dua, tiga. Kesopanan dan kesusilaan. Okay. Okay, yeay! Tak nak ada. Boleh. Buat macam ni eh? Boleh. So, lepas kesopanan dan kesusilaan, kita buat ni. Aku buat macam ni je lah. Buat sama lah, so semua macam ni. Macam ni. Boleh. So, kesopanan dan kesusilaan, lepas tu buat macam ni. Okay. Satu, dua, tiga. Kesopanan dan kesusilaan. Okay. Nak ucapan tak? Selamat menyambut. I stop dulu. Okay. Selamat menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Merdeka! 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 Di sini telah habis kita punya adventure pada hari ini. Jumpa lagi minggu depan.